Peluang untuk mengiklankan produk dan perniagaan anda di TV Selatan seperti bufet, bazar, pakaian, kuih muih dan banyak lagi. Ia bakal disaksikan lebih 50,000 pengunjung media sosial kami. Jadi apa tunggu lagi? Pakej serendah RM500. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang kami www.tvselatan.com.my atau hubungi nombor yang tertera. TV Selatan, kawan awak. Buletin Selatan 19 Jun 2015. MT Hakim Harmoni semua kru kapal selamat dibebaskan. Tukang masak Hakim Harmoni cedera ditembak di Pahang Kiri. M Suites Hotel raikan 500 insan istimewa pada majlis berbuka puasa. Johor hentikan ekspor ikan ke Singapura. Dan akhir sekali, amaran angin kencang laut bergelora. Salam sejahtera. Kesemua 22 anak kapal MT Hakim Harmoni berjaya dibebaskan kira-kira pukul 2.30 pagi tadi. Timbalan Ketua Pengarah Operasi APMM Dato' Ahmad Puzi Abdul Kahar berkata, pembebasan kru kapal itu adalah bertujuan menerusi perundingan tentera laut Diraja Malaysia TLDM dengan perampas kapal berkenaan. Beliau berkata kapal MT Hakim Harmoni akan dibawa ke Pelabuhan Kuantan dan dijangka tiba seawal 6 petang ini. Sementara itu, Panglima TLDM Laksamana Tan Sri Abdul Aziz Jaafar ketika dihubungi berkata, perampas bagaimanapun berjaya melarikan diri menaiki bot penyelamat kapal berkenaan. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM mengesahkan seorang kru kapal MT Hakim Harmoni telah ditembak di Pahang Kiri ketika kapal itu dirampas pada 11 Jun lepas. Panglima Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Laksamana Tan Sri Abdul Aziz Jaafar berkata, kru yang cedera itu merupakan seorang tukang masak warga negara Indonesia. Kapal MT Hakim Harmoni yang membawa 6,000 tal metrik petrol bernilai RM21 juta dilaporkan hilang pada pukul 8.57 malam 11 Jun lepas ketika dalam perjalanan dari Melaka ke Pelabuhan Kuantan, Pahang. Kapal yang dimiliki oleh syarikat Magna Meridian Sdn Bhd itu membawa 22 anak kapal terdiri 16 rakyat Malaysia, 5 Indonesia dan seorang Myanmar. Kesemua 22 anak kapal itu berjaya dibebaskan kira-kira pukul 2.30 pagi tadi. Pembebasan kru kapal itu adalah menerusi rundingan TLDM dengan perampas kapal berkenaan. Hari pertama berbuka puasa pada bulan Ramadan lebih bermakna apabila ia disambut bersama-sama dengan beberapa insan istimewa dalam kalangan masyarakat. Hotel M Suites Johor Bahru tidak ketinggalan mengambil peluang sepanjang bulan Ramadan ini dengan meraikan anak-anak yatim, ibu tunggal serta golongan kurang upaya di negeri ini melalui majlis berbuka puasa. Menurut Ketua Pengarah Mudra Resource Dato' Ahmad Rashidi Mohd Noor, Hotel M Suites mengadakan program berbuka puasa tersebut pada awal Ramadan setiap tahun bersama Jabatan Kebajikan dan Anak-anak Yatim di negeri ini selain menyampaikan sumbangan Ramadan dan Hari Raya yang bakal tiba. Kerja-kerja kita hari-hari ini sebenarnya pihak M Suites Hotel yang setiap tahun. Ini setiap tahun pada hari pertama puasa memang kita adakan satu majlis berbuka puasa bersama-sama dengan badan-badan kebajikan, anak-anak yatim, ibu tunggal. Di samping itu, kita juga pihak MC Hotel menyampaikan bantuan tunai lah untuk menghadapi raya ke bulan puasa. Jadi tiap-tiap tahun kita adakan dan pada tiap tahun biasa jumlahnya agak 200-300 juga lah. Tapi tahun ini nampaknya kita telah tambah menjadi 500. Jadi yang paling tak 500 peserta yang kita bagi. Yang paling tinggi selama inilah. Beliau memberitahu pemberita ketika majlis berbuka puasa amal di Hotel M Suites Johor Bahru. Majlis tersebut dihadiri lebih 500 orang penerima sumbangan melibatkan 9 rumah anak-anak yatim dan sekolah khas sekitar negeri Johor. Lebih 1,000 kampit beras turut diagihkan kepada ibu tunggal, golongan miskin dan warga tua meliputi 46 keluarga di Kampung Laut. Bagi penaung Pertubuhan Kebajikan Anak-anak Yatim Islam Kota Tinggi, Datuk Muhammad Mahmud, beliau berterima kasih kepada pihak Hotel M Suites di atas sumbangan ikhlas Ramadan dan Hari Raya kepada anak-anak yatim pertubuhan tersebut. Pertubuhan Kebajikan Anak-anak Yatim Islam Kota Tinggi, kami mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada pengurusan M Suites Hotel di mana telah sudi menjemput kami sebagai salah satu tetamu hotel
untuk menyambut ataupun berbuka puasa di hotel ini pada puasa yang pertama pada hari ini. Dan sesungguhnya kami berbesar hati di atas jemputan ini dan mengucapkan sebanyak-banyak terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan. Begitu juga dari samping berbuka puasa, kami juga diberi sumbangan terhadap anak-anak, terdiri daripada 80 anak-anak kami daripada Asrama Kota Tinggi dan juga barangan-barangan keperluan makanan harian daripada pihak hotel. Itu juga kami mengucapkan ribuan terima kasih. Dalam pada itu, Guru Sekolah Pendidikan Khas Princess Elizabeth Azmi Osman berkata, sumbangan beras yang diterima akan dimasak untuk jamuan berbuka puasa bersama-sama golongan fakir miskin dan anak-anak yatim dengan pelajar kurang upaya sekolah terbabit. Kita bersama, kita merasa bersyukur sebab majlis ini adalah kita rasa yang terbaik kerana biasanya OKU daripada golongan orang pekak ni biasanya dilupakan kerana kecacatan mereka tak nampak. Okey, dan alhamdulillah setiap tahun yang kita terima sumbangan beras daripada M Suite, kita akan adakan majlis berbuka puasa bersama-sama, kita masak. Dan kalau kita tak sempat masak, kita akan agihkan beras mungkin 2 kilo seorang kepada golongan yang miskin, fakir dan juga anak yatim piatu. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali selepas ini. Saya memilih produk Restrong ini kerana penghasilannya amat meningkat. Di kawasan yang bermasalah, boleh meningkatkan hasil FFB di tahap yang optimum. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Tip jimat air ini dibawakan oleh Syarikat Air Johor dan TV Selatan. Kembali semula, Johor bakal hentikan ekspor 5 jenis ikan ke Singapura bermula awal bulan ini hingga 31 Ogos untuk memastikan keperluan dan bekalannya mencukupi sepanjang Ramadan. Pengurusi Jawatankuasa Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Ismail Mohamed berkata, ikan dilarang ekspor itu ialah kembung, selas, layang, pari dan pelaleng yang biasanya mendapat permintaan tinggi dalam bulan puasa. Beliau berkata demikian selepas Majlis Penutupan Kejohanan Sepak Takraw Berpasukan Tertutup MUA 2015 di Kompleks Sukan Pagoh MUA. Memetik laporan utusan online, Ismail berkata walaupun pengeluaran tinggi namun masih terdapat kekurangan bekalan di beberapa tempat dan keadaan itu sebenarnya berpunca daripada masalah pengedaran, pengagihan dan penghantaran. Selain itu, bekalan habis dan permintaan tinggi di sesetengah tempat kerana peniaga membeli secara pukal dan pemborong harus menangani masalah itu supaya bekalan ayam mencukupi di semua tempat. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Serampang berkata, Johor mengeksport 140,000 ekor ayam sehari ke Singapura daripada 250 ladang di seluruh negeri dengan pengeluaran berbeza-beza. Angin kencang barat daya dan laut bergelora dijangka berterusan di perairan Phuket hingga 23 Jun ini. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia dalam kenyataan hari ini berkata, keadaan sama dijangka berlaku di perairan Kondof, Reef Knots dan Palawan. Angin kencang berat daya dengan kelajuan angin antara 40 dan 50 km sejam serta ketinggian ombak sehingga 3.5 meter di kawasan berkenaan berbahaya kepada bot-bot kecil, rekreasi dan sukan laut. Met Malaysia turut memberi amaran ribut petir di perairan Malaysia melibatkan perairan Kedah, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Melaka dan Sabah, Sandakan dan Tawau dijangka berterusan sehingga lewat pagi ini. Keadaan itu boleh menyebabkan angin kencang sehingga 50 km sejam dan laut bergelora dengan ombak mencapai ketinggian sehingga 3.5 meter. Seterusnya kita ke laporan sukan dalam Arena Selatan.
Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM akan terus menggunakan khidmat pemain Johor Darul Takzim JDT. Walaupun Presiden Pasukan itu meminta agar pemainnya tidak lagi diambil, mewakili negara dalam perlawanan akan datang. Setiausaha Agung FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin berkata, FAM menganggap langkah itu bukan jalan keluar kepada kemelut pasukan bola sepak negara dan berpendapat permintaan Tunku Mahkota Johor TMJ Tunku Ismail Sultan Ismail itu sebagai satu pandangan peribadi. Kenyataan TMJ itu dibuat ekoran beberapa pihak yang menyalahkan pemain JDT setiap kali pasukan kebangsaan kalah teruk pada kejohanan bola sepak antarabangsa. Mengulas lanjut, Dato' Aminah berkata FAM tidak pernah menetapkan standard seperti itu dalam pemilihan pemain. Justru itu, beliau sekali lagi berpandangan bahawa Tunku Ismail mungkin merujuk kepada komen-komen peminat bola sepak di media sosial. Beliau menegaskan, untuk perlawanan akan datang, mana-mana pemain yang dipanggil oleh jurulatih atau FAM belum menghadirkan diri kerana mereka tertakluk kepada garis panduan yang ditetapkan. Pada Selasa, skuad Harimau Malaya dibelasah 6-0 oleh Palestin dalam aksi kumpulan A kempen kerayakan Piala Dunia 2018 dan Piala Asia 2019 di Stadium Nasional Bukit Jalil. Malaysia akan menentang Emirat Arab Bersatu pada 3 September dan Arab Saudi pada 8 September. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan Liga Bola Sepak Profesional Jepun J-League pada Khamis menandatangani memorandum persefahaman untuk memulakan kerjasama bagi memperbaiki mutu bola sepak di Malaysia. Timbalan Presiden FAM Dato' Abdul Mokhtar Ahmad berkata Jepun menjadi contoh kepada kebanyakan negara-negara Asia di atas dominasi mereka dalam sukan bola sepak dan berikutan itu. Malaysia juga harus mengambil langkah yang sama untuk kembali menjadi pasukan yang digeruni di Asia. Dato' Abdul Mokhtar juga memuji langkah-langkah yang diambil oleh Jepun dengan membuat perjanjian persefahaman bersama negara-negara lain bagi meningkatkan kualiti bola sepak negara itu. Dalam pada itu, Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Jepun JFA merangkap pengerusi J-League Mitsuru Murai berkata sejarah di antara dua negara ini membuatkan dia mahu menjalankan perjanjian persefahaman bersama Malaysia. Dengan perjanjian yang dibuat ini, kedua-dua negara mampu mewujudkan dan menggalakkan peluang bagi pemain-pemain Jepun dan Malaysia untuk menyertai kelab di J-League dan kelab Liga Malaysia. Kedua-dua negara juga berpeluang untuk bertukar informasi yang perlu bagi pembangunan tahap pertandingan Liga di Malaysia dan Jepun. Nasib tiga jurulatih bola sepak negara akan ditentukan dalam mesyuarat bersama Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah yang akan diadakan pada Julai ini. Setiausaha Agung FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin berkata penilaian prestasi tiga jurulatih negara Abdullah Saleh, Dato' Ong Kim Sui serta Razif Ali akan dibuat untuk menentukan hala tuju pasukan negara. Abdullah Saleh mendapat kritikan ramai selepas aksi hamba yang dipamerkan dalam pusingan kelayakan Piala Dunia 2018 menerusi keputusan seri 1 sama menentang Timor Leste sebelum dibenam 6-0 oleh pasukan Palestin pada Selasa lalu. Skuad Ong Kim Siwi juga gagal mencapai keputusan cemerlang dalam kejohanan pasukan C di Singapura selepas tersingkir di peringkat kumpulan. Pasukan Harimau Muda B di bawah kendalian Razif Ismail pula gagal untuk layak ke kejuaraan Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2016 selepas tumpas kepada pasukan Vietnam dan Jepun. Dato' Hamidin memberitahu setakat ini Dolah masih lagi menggalas jawatan jurulatih tetapi keputusan tersebut mungkin akan diubah mengikut penilaian yang akan dibuat nanti. Sekian untuk edisi Buletin Selatan. Salam Takzim.